Hai semua. Oke, hari ini kita nak masak daging masak hitam. Kita perap daging dahulu menggunakan kecap pekat, kecap manis dan juga garam. Kita biarkan sehingga setengah jam macam itulah. Antara bahan yang diguna ialah bawang merah, bawang putih dan lengkuas. Kita juga menggunakan kismis. Kismis ini sudah ditumbuk. Kita menggunakan kerisik dan 3 sekawan. Kita panaskan kuali, masukkan sedikit minyak. Lepas tu kita tumis bawang putih dahulu. Kita tumis hingga kekuningan dan juga naik bau. Dah kekuningan, kita masukkanlah bawang merah. Lepas tu kita tumis lagi sehingga kekuningan. Dah kekuningan, kita masukkanlah lengkuas tadi. Kita gaul hingga rata sehingga kekuningan. Kita biarkannya ke sisi. Lepas tu kita tumis 3 sekawan tadi. Lepas tu kita masukkanlah daging yang kita sudah perap tadi. Lepas tu kita gaullah dengan bawang tu semua. Gaul kita biarkan. Lepas tu kita masukkanlah kismis yang kita sudah tumbuk tadi. Lepas tu kita gaul-gaul lah sehingga dia sebati. Kita biarkanlah sementara. Sebab daging ni liat, kita hendaklah lama sikit masak dia. Okey, lepas ni kita masukkanlah kerisik. Kerisik yang kita dah beli tadi, kita guna 2 ya. 2 paket kecil kerisik. Lepas tu kita gaul-gaul lah kerisik tersebut supaya sebati.
Okay, sekarang dah siaplah kita punya daging masak hitam. Sedia untuk dihidang. Selamat menjamu selera. Kepada yang baru di channel ini, jangan lupa subscribe, like, share dan komen. Terima kasih.